Okay, day 2 dekat Switzerland. Dah buat sarapan, tempat jemput. Okay, habiskan juga ni. Good morning, good morning. Wake up, wake up. Kita nak breakfast. Yo, satu flight tengok orang flight depan belakang tu. Ugi. Gila. Nampak tak bangkit semua tu? Belum lagi? Belum. Still gelap? Dah ada dah cahaya. Sekarang kau apa? Okay, baru cakap pagi ni. Pagi ni kita nak mentai lagi rambut Aris untuk yang kali ke entah ke berapa lah, mungkin kali 50 lah. Kedua. Kita tengoklah kali apa yang jadi eh. Dia kotak dia. Kotak dia ni ah. Okay. Natural bleach and color. Maybe akan jadi kali hitam kot. Eh bukan kali hitam ni, coklat. Kalau lah. Oh. Wow, ni keadaan pagi. Cantiknya subhanallah pagi-pagi. Sejuk. Okey, itu letak je lah nama dia tu. Okey. Hi, good morning. So I need to arrive first day di Switzerland breakfast. Cipodo dan sos. So, hari ni kita nak pergi few interesting places dekat Switzerland. So, stay tuned. Okay, breakfast. Alamak, kandung dah. Kandung. Kandung. Dia nak gantang. Mana dah pakcik tu? Pakcik tu kita dah yang nampak kita tu. Morning guys, okay, hari ni kita hari kedua di Switzerland. So saya nak pergi guling-guling sebelum kita mandi dan bergerak. Kita nak guling-guling tak dengan berpakaian t-shirt dengan seluar track saja. Saya tak boleh pakai kasut eh. Kena pakai berkaki ayam ni sejuk gila sebab takut nanti kasut kita basah. Jom. Let's go. Kita pergi belakang rumah lah. Kat sini ada juga tepi nampak. Dia punya pemandangan dia. Nanti sangat nanti boleh check kan. Awak pegang dulu lah. Kau tu. Eh, cepatlah. Kata nak golek, cepat. Sakit tangan. Boleh lah, cepat kira. Boleh, cepat kira. Cepatlah sekali dengan kaki. Cepat, cantik, cantik, cantik. Cantik, cantik, kira cepat. Cepat. Sejuk tak nak. Eh, sayang lah. Kau ingat ni di luar ni. Tak tahan. Okay guys, sejuk gila. Tak. I can't feel my hand and my leg now. Sejuk. Eh, jangan ki, sejuk ki.
sejuk. Okay, now. Dah. Dah. Ui, sejuk gila. Tengah masak apa? Tengah goreng telur mata. Sebab nak makan nasi goreng kampung. Alright. Jadi kita nak keluar pergi mana? Tak tahu lagi. Hari ni probably kita pergi Green the Wall, kita lekkan kawasan sekitar sini lah. Okay, alright. Okay. Dari spot untuk kita berguling nanti. Minta-minta dia tak cair. Okay. Semua dah nak bersiap keluar rumah. Kita kunci pintu. Okay. Sekarang ni kita nak kunci rumah. Kita nak keluar. Sightseeing untuk all the places. Hotspot dekat Switzerland. Lauterbrunnen, Grindelwald. So, let's check it out. Yes. So, sekarang ni rumah kita orang betul-betul di bawah rumah kaki tu ada kabel car untuk ke Jungfrau. So, sangat-sangat menakjubkan kerana rumah kita orang dekat je. Tu kabel car dia kalau kanan nemok. Berapa harga dia? Belum tahu. So, hari ni kita nak check berapa price untuk kabel car ni. So, kita akan cuba. Jadi, kita nak tengok harga kabel car dan tak boleh sabar nak tunggu nak naik. Main gambar belakang-belakangkan mountain. Angin datang. Ski ikut atas ni eh? Ah, tadi ramai orang bawa ski. Thank you.
Tapi krempers dulu lain. Sekarang kita kat Grindelwald, baru sampai, kita baru pakai lah yang asli, paling penting krempen. Sebab takut jatuh, kita nak pergi tengoklah apa yang menarik. Kalau boleh ada slide, kita nak slide. Jom. Ini kasut hiking. Ini dah masuk air dah. Dah kasut? Ini yang ada kemikin. Mana? Tadi nampak kita dengan kau. Oi, bangka. Putri. Tak boleh pijak ni. Dah tengok kot. Jangan tengok, Aki. Okay, kita berada di atas tasik yang telah keras. Banyak tasik ni rumput. Ya, apa ni? Keras. Keras lah. Tebal ni. Alah, saya rasa ni kat tasik lah. Ni ni lah. Hujan. Dekat hujan. Lah. Yang kampung tu. Kampung cantik tu eh. Jauh tak dari sini? Apa tu? Tu. Stesen ni kat sini. Kalau nak tanya. Tak tanya kalau kampung sikit. Saya rasa bukan kat sini. Kalau kampung ni kat sini. Tunggu baki dah. Hai. Sekarang kita berada di Grindelwald. Mula-mula kita plan nak naik atas, nak pergi ke Jungfrau. Tapi sebab harga dia terlalu mahal, sampai 180 something CHF, lebih kurang 5,600. So kita tak jadi lah, cancel lah, tak apalah. Mungkin lah, memang lah agak rugi. Tapi tak apa, it's okay, mungkin next time. Yang sekarang ni kita jalan-jalan ambil gambar kat bawah gunung yang sangat cantik, tersegam, indah. So, lepas ni kita nak pergi makan. Kita dah tapau makan, kita makan dalam kereta. Dan kita pergi lah jalan tempat lain ni. Kita mana gunung-gunung cantik kita singgah. Okay, jom.
Tak apa-apa kita. Stop lah ambil gambar kat sini boleh? I'm requesting. Dengar pasal dia ramai, okey. Boleh tak? Majoriti siapa nak? I okey lah. Undi. One, two, next. Asal kat sini kak? Nampak jalan belakang? Ada anjing. Ya, ada orang cepat. One, two. Tak foto biasa. Cepat juga. Tuan je. Ah, yang tak ada tuan tu lah nampak rare. Yang ada tuan ni. Okay, cross dia. The forest, the light forest. What are we doing, Tashan? We are doing an unplanned adventure. So sekarang kita nak tengok macam mana nak cross benda ni. So yeah. Let's see siapa yang adventure kat sini. Adventure. Ha, jalan. Tak ada. Okay, go. Boleh. Okay, saya nak tunjuk snow yang sangat lembut kat sini. Wow, very very soft. Tak rasa apa. Sebab dia lembut gila. Ni rasanya fresh from oven. Saya datang dari celah-celah pokok. Pijak salji. So cold. Tapi puas hati lah. Salji dia tengok ni lah. Putih bersih. Sekejap. Okay, hi. Sekarang masa untuk makan tengah hari. So, Frank calling. Menu kita. Nasi goreng ikan bilis. Sorry. Kuih kampung kan? Kita orang best suka gila sebab Bakir masak sedap gila. Makan di bawah kaki gunung dalam kereta. Okay, jom enjoy eating. Okey, berapa harga? RM2. 2 CF. Untuk 2 jam. Kan? Yes, CF. Untuk 2 jam. CF.
Maknanya ada bag kat sini beruang. Ih, isi apa? Oh, pun semua si FPF kat sini. Mana ini? Video eh? Kau sangat tetap kuburan di luar. Okay, kita sekarang ada di perkuburan orang Swiss. Kita nak tahu. Cantik je. Cantik juga kubur dia. Cantik. Eddie, nama dia Eddie Rauber. Dia Alfred. Dia Nina. Dia sebut nama dia Bibi. Ni. Wah. Ni 18. Mana? 1899. Nina 1982. Yeah, I've been like this slide. This one, next to the entrance. This line next to the entrance is not working yet because there's not enough. Ni ni ni. Ni? Ni.
5. Do that need I'm just with my wife. Okay. So now we're in the restaurant. So kita semua tengah minum hot chocolate. Kita nak kita buat kopi. Lepas ni kita akan menuju ke bandar Interlaken. Apa? Interlaken. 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 Shopping a bit, beli grocery. So yeah. Oh, nak ambil gambar kita. Enjoy them. Eh, kita kena turun tau ambil gambar dekat lake ni. Yang mana kita sama. Tingginya orang tu main. Berak kena kotor ah. Berak lah. Silang guys. Di depan 7 tahun tu. Di depan ni. Guys, bulu dia tebal guys. Dia kencing. Ada dekat supermarket nama dia Migros. Dia the largest retailer company dekat Switzerland lah. So kita nak beli barang masak sikit. Pasal kita nak tengok apa yang boleh kita habiskan duit lah hari ni. Okay. Okay. Cendawan guys. Tak boleh campur. Ha? Campur? Dah, ni, ni, ni. Okay, kita bersiawan dan kita nak timbang. RM1.50. Oh, betul. Tapi tampal. Okey, harganya RM1.50 CSI. Ini besar tu. Apa? Kalau beli yang besar tu, boleh. Ini berapa? Atas-atas, dekat mesin ni. Aku nak kena masuk. Plastik bag ni kena bayar kan? Bayar. So, tadi saya tengok masuk. Dekat lane ni memerlukan isi. Depan meter. Ya tak? Thank you.
Nice. Dah beritahu. Tangan tu kata. Okay, kita sampai rumah. Menu makan apa? Menu guys, malam ni. Tom Yum. By Chef Wu. Kira. Jangan aku. Ini yang ni, yang tu dah celup. Apa? Tak Chef kata kurang manis sikit. Jadi kita ikut. Sini, sini, sini. Dia marah lagi. Ah, manis sikit. Manis sikit So, abang punya tahap kemanisan tak? Okay, it's time to dinner. Second time, second day in Switzerland. Tadi kan dah cakap. Eh, semalam kan aku dah cakap, makan. Guys, malam ni kita orang makan besar, kita makan Tom Yum pada Chef Kira. Memang terbaik Tom Yum ni. So, jangan jealous. Hey. Okay, bersih doa. Bismillahirrahmanirrahim. Doa panjang. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barikna fi ma razaqtana wa qina azabannar. Amin. Okay, jumpa makan. Okay guys, malam ni kita nak makan ice cream dengan kumpulan yang satu. Kim. Malam ni kita akan makan keropok yang salted. Okey yang ni semalam kita dah makan yang ni. Tasha okey kita buka yang ni malam ni. Boleh. Kita beli kan. Okey ni Tasha ni. Contoh lah. Semalam kita makan yang ni. Yang tortilla ni kita dah makan dalam kereta ni tu. So kita makan bersama dengan ice cream strawberry. Strawberry. Ice cream coklat daripada Switzerland. Wow. Makan malam-malam malam ni. Sedapnya. Okey. Buat tu. Ha? Okey, kita nak buka bepuk ni, nak tengok apa rasa dia. Oi, besar. Sedap ke? Boleh macam kopi pisang. Ah ni, macam kopi apa? Kopi ubi. Kopi ubi. Okay, nice. Rasa salted. Okay, nak buka aiskrim pula. Jom, okay. Dia cakap. Kesana sikit, Kira. Depan sikit. Yes. Ni. Kim. Ni. Lagi. Lagi ke Kira. Macam semalam lah. Aiman ni tak ada. Wow. Ada chocolate chip. So, I'm the one. First one untuk rasa ice cream ni. So delicious. So, jom kita makan. Kim. Yang Tasha. Habis tu? Lelaki je boleh. Tak boleh. Oh, okey boleh. Kau rasa? Siapa tahu dia cepat-cepat lah. Makin pun kata dia cepat je. Ini teka, ini... Teka lagu? Ini bukan, ini testing kan? Oh, testing ha. Tak apalah. Pula kan je lah. One, two, three. Oh, why you nothing at all? Ronan Keating. Lagu itu je dia berhenti. Okay. Celine Dion. I will go on. Cepat saya dah bagi you cepat cakap. Oh, ibu kena cakap. Game. Dapat dulu lah. Eh, dia tak sebut nama lagu, mana boleh. Belum lagi. Dia sebut nama penyanyi, aku dah sebut dah tadi. Go on, my have you go on. Okay, bagi Chan lah. Okay, lah. Yes. Kejap, nak pilih lagu. Lagu yang kau tahu. Cindai, Cindai Azhar. Aku tak tahu. As long as she loves me. Woi, pandai ah ni. Korang main nanti korang. Jangan ikut lu. Lagi eh. Apa dia? Lelaki ni, lelaki ni Anwar Zain. Ah, betul. Tahu ya. Lagi main ke Inggeris? Lagu tadi Child of the World apa tu? We are the world. We are lah aku nak cakap. Yeah, dapat.
Saya cakap dah. Korang dengar lagu sama mesti korang tahu punya. Okey, lepas sebab semua tahu lagu ni eh. Okey, buat eh. Okey. We are not alone. Chorus, chorus. Chorus dia. Dia bagi verse, kau rasa orang nak teka verse. Orang tak ulang pun. Mana ada orang teka verse? White. Hmm. Okay, hmm. Black and white. Lagi. Bukan. Persi. Oh, tahu. Okay. Criminal tu. Apa? Bukan bini. Tahu lagu tu. Famous. Ah, lagu hantu tu. Jap. Lagu apa? Thriller. Yeah, Thriller. Okay. Saya mana? Betul, jangan Korea aje. Jangan apa? Jangan dia akan record lagi. Tak nak gelak lagu kan. Dia bunyi macam tu. Sabar. Okay, satu perempuan eh. Tapi nak kena cakap tu. Dayu ke? Masalah, okay. Okay. Alah, kalau saya nyanyi ni mesti dia orang tahu. Tak apalah, bagi senang je lah. Okay. Chorus. Aduh. Oh, pekek juga. Okey. Lagu dia ni tak tahu. Okey. Ni lelaki perempuan? Okey, yang ni. Lelaki. Okey. Beli ke maksudnya? Tak lebih tahu. Tak tahu lah macam mana. Boleh. Ya, nantilah fikir dulu. Tak tahulah. Itu pergi. Tak mestilah. Ya, main ni macam. Hai, okey. Sekarang dah pukul 9 malam. Tapi air panas dah habis. So, kita orang ada isu sikit lah. Tak dapat mandi kot malam ni. Kalau nak mandi pun mandi air yang sangat sejuk. Then, kita baru dapat tahu yang air panas tu ada capping 350 liter untuk duration 5 hari kita orang stay kat sini. Tapi unfortunately dah habis dah. First day dah habis dah. So sekarang ni kita tengah tunggu kita punya owner untuk masukkan air dalam kita. So esok pagi baru ada air panas. So kita tunggulah. Right? Yeah.